Okey, alhamdulillah motor Cik Tangga dah 27,000. Okey, so lepas ni kita boleh servis sebab dah sampai kilometer 2,000 perjalanan kita. Okey, alright. So jangan banyak cerita, jom kita bawa minyak spare ni. Apalagi kita servis motor kita yang ke 27,000. Ni motor member Cik Tangga. Okey, jom kita pergi kedai. Okey, Cik Tangga payung sikit inilah jalan yang menuju ke bengkel Honda belah kanan kita ada NSK, kalau korang boleh perasan. Sini kawasan petang memang jam sikit. So Honda tu dekat bahagian hadapan kanan kiri. Kalau korang boleh lihat dia punya lambang besar tu, itulah kedai Honda Cik Tangga. Okey, jom kita pergi. Okey, motor Cik Tangga dia dah up naik atas deck. So hari ni kita akan tukar minyak hitam hari ni gambar tak apa-apa cantik lah sebab kita kena duduk dalam glass sebab deck pertama ada motor. Okey, so kita tengok dalam glass je lah. So dia dah buang minyak hitam kita lah. Okey, macam biasa ramai tanya dengan Cik Tangga setiap berapa ribu tukar minyak hitam. Cik Tangga selalu amalkan dekat jentera RS150V2 Cik Tangga ni, setiap perjalanan 2,000 km Cik Tangga mesti tukar. Tapi dia ada lebih-lebih sikit lah, mungkin 2,100 macam tu kan. So memang Cik Tangga akan tukar. Kalau orang cakap boleh pakai, boleh pergi lagi, itu terpulang pada hak individu masing-masing kan. Tapi sebab Cik Tangga sayang jentera Cik Tangga kan, sebab kita nak guna lama kan. So memang Cik Tangga guna BSH fully synthetic 10-40. Okay, kalau korang boleh lihat dia kat situ botol dia, nampak? Tu botol dia. Okay, so hari ni Cik Tangga nak menjawab persoalan yang ramai tanya kat Cik Tangga, oil strainer perlu tukar ke tak perlu tukar. So Cik Tangga pun tak berapa pandai, so Cik Tangga dah tanya mekanik dekat sini mekanik sini satu dengan mekanik situ satu. Dia orang kata oil strainer ni memang dia duduk kat bahagian enjin, tetapi seandainya water pump kita bocor, korang dengar baik-baik water pump bocor, barulah kita kena servis oil strainer. Sebab bila water pump tu dah bocor, dia dah masuk dekat enjin, so kita kena servis. Tapi kalau korang tak servis pun tak ada masalah, selagi korang jaga enjin jentera RS korang. Macam Cik Tangga tukar setiap 2,000 perjalanan, Cik Tangga tukar. So Cik Tangga memang jaga enjin. Okay, tapi kalau korang nak buat juga boleh, tak ada masalah, korang boleh servis oil strainer. Tapi duit lah. So macam kat sini Cik Tangga tanya tadi, kos berapa nak buat? Kos dia upah saja RM35, lepas tu gasket RM18, lepas tu oil strainer tu dia takkan tukar. So dia akan servis lah. Okay, dia akan tembak angin kan, bersihkan jaring tu daripada kekotoran. Itu sahaja. Okay, so korang jangan takut lah. Sebenarnya oil strainer tu takkan jadi apa-apa masalah dekat motor kita, selagi kita jaga minyak hitam kita. Macam tu. Okay, okay. Sekarang ni mekanik tu buat. Kalau korang nak tahu, Cik Tangga punya motor ni ada masalah skru dekat bakul ni selalu hilang. Hilang tanpa sedar. Okay, mungkin Cik Tangga selalu bawa dalam 100-110 kan. Lepas tu dia bergegar, vibrate, lepas tu skru dekat bakul tu tertanggal. So kalau korang nak tahu, ini adalah masuk ketiga kali skru Cik Tangga tukar. Tapi percuma, dia orang tak kenakan cas. Okay, so dia orang dah masukkan skru tu balik. Sekarang ni tadi dia dah buang minyak hitam lama, dia masukkan minyak hitam baru. Kemudian dia akan inspection lah kita punya motor, lampu brek, check angin. Korang boleh lihat kat situ, dia akan tick lah dekat kertas tu kan, dia dah check apa-apa-apa-apa kan. Okay, maaf gambar tak cantik sebab ni cermin. Okay, alright. So kat sini pun motor nak tukar tayar ada masalah, nak overhaul semua boleh. Okay,
Cuma masa je korang nak datang kat sini. Okay, macam biasa, ha, korang lihat. Dia top up angin lah. Okay, kalau kurang dia akan top up. Okay, kalau apa terlalu banyak dia akan kurangkan lah. Nampak? Sebab tu cik tangga paling suka pergi bengkel kat sini. Sebab apa? Sebab kalau pergi bengkel kat luar, kita cakap okay, tukar minyak hitam, dia tukar minyak hitam je. Okay bang, siap, settle. Tapi dia tak check semua tu, semua benda-benda tu lah. Kalau kat sini dia akan check detail, dia akan bagi tahu kat kita, bang sekian-sekian-sekian, bang sekian-sekian-sekian, macam tu. Kalau break pack kita haus pun dia akan cerita, kalau nak tukar boleh buat, kalau tak nak tunggu gaji baru buat. Okay, okay, dekat sini juga andai kata korang servis motor, korang tak payah cakap bang rantai kendur, bang rantai sekian-sekian, bang, dia orang akan check. Nampak, sekarang ni proses dia akan check rantai lah. Lepas tu dia akan letak minyak dekat kita. Kalau macam kat kedai bengkel lain, dia tunggu kita request baru dia check kan. Tapi cik tangga tak condemn bengkel lain. So kalau korang nak, korang kena request lah kat diorang. Mungkin bengkel tu tak tahu apa yang customer nak. Macam kat sini, dia akan check. Nak ke tak nak, dia akan check. Memang dah termaktub dengan Honda. Okay. So mekanik dia akan check semua. Macam tu. Sekarang ni dia tengah letak minyak kat rantai kita lah. Itu tujuan dia pusingkan kita punya tayar. Okay. Jangan sesekali korang letak minyak dekat rantai, korang hidupkan enjin. Itu memang betul-betul risiko . Okay. Korang lihat. Sekarang ni dia mengiringkan sikit motor kita supaya minyak hitam kita betul-betul habis turun. Okay, betul-betul habis turun. Lepas tu barulah dia akan masuk minyak yang baru. Okay, sekarang ni dia tutup nut kita punya minyak hitam punya enjin lah. Okay, cik tangga minta maaf sangat-sangat, view tak cantik untuk video yang 27,000 kilometer. Sebab kita duduk dalam kelas, sebab cik tangga pun patuhi SOP okay. Sebab tak boleh masuk kalau dekat pit depan ni, kita boleh masuk lah. Maksudnya bukan masuk, duduk kat bahagian hadapan tu lah. Okay. So position dia cantik sikit. So kat sini kaca kita tak boleh lah tengok. Sebab apa? Sebab kawasan yang cik tangga duduk ni, dia ada kipas, dia ada aircon. Dan kat sini juga dia sediakan water cooler kalau kita haus. Right? Korang nampak dia dah nak start masukkan minyak hitam BSH cik tangga. Okay, first dia akan masukkan minyak hitam yang kita punya spare tu lah. Nampak? Dia buka dalam plastik oren tu kan. Dia akan sukat dulu 0.1. Lepas tu barulah dia akan masukkan 1 liter. Ada juga orang bertanya, dia pakai minyak 1 liter je, 1 botol je, tak ada masalah. Boleh bang, tak ada masalah kan. Tapi macam cik tangga cakap lah, ikut jentera masing-masing. Macam cik tangga ikut law sikit lah. Orang cakap pun macam pembaris lah. Kan, kita ikut. Dia cakap 1.1, masuk 1.1. Sebab cik tangga sayang motor ni. Cik tangga nak jaga dia, dia betul-betul hayat dia tu sama hayat dengan cik tangga lah. Maksudnya sampai ke hari tua motor ni kita boleh pakai, seandainya diizinkan. Macam tu. Okay, korang lihat dia akan masukkan minyak hitam yang baru 1 botol BSH cik tangga paling setia minyak hitam ni. Kalau orang kata apa, minyak hitam ni tak okey ke apa, setakat ni alhamdulillah motor ni okey, tak ada masalah Dah 27,000, alhamdulillah. Memang tak ada apa-apa masalah. Alhamdulillah habis 1 botol Okey, korang nampak clear sikit tak? Cik tangga lekatkan handset cik tangga ni dekat betul-betul cermin. Baru clear, baru tahulah. Alahai, ruginya view tadi kan. Tapi tak apalah. Okay, korang boleh lihat. So kerja pun dah settle. Korang boleh lihat bengkel diorang pun bersih. Okay, lepas tu korang tahu tak apa yang dia tengah buat sekarang?
dia tengah ambil stiker. Lepas tu dia akan tulis berapa the next service. Okey, kalau macam sekarang 27,000, so dia akan tambah 2,000. 29,000 dia akan tampal dekat kita punya seat dan dia akan bagi remind kat kita setiap kali kita isi minyak, kita akan tengok oh okey dah nak servis macam tu. Okey, sekejap cik tak ambil ubah sikit. Masih kat dalam cermin ni. Okey. Oh, lihat. Sekejap lagi dia buka seat cik tangga. Sebab nampak korang boleh lihat ni dekat tempat seat tu. Okay, dia tampal. So setiap kali korang isi minyak, korang buka, korang boleh lihat macam tu. So kita dah boleh standby duit kita lah. Ni yang cik tangga cakap tu. Kalau dia dah sudah servis, dia akan check semua. Kejap lagi dia on. Lepas tu dia akan check lah lampu, exhaust, macam tu lah. Okay, macam biasa dah siap. Korang boleh lihat nampak dia tick tick tick. So benda tu lah yang dia check. Okay, alright. Okay, tadi dia bagi tahu kat kita yang semua tak ada masalah. Okay, sekarang dia double confirm lampu. Okay, lampu brake okay. Lampu kaki okay. Alright. Lepas tu dah boleh keluar. Okay, so jom kita bayar. Macam biasa, lepas servis kat sini, cik tangga tak sorok harga. So korang boleh lihat RM40 ni. Sekejap, cik tangga keluarkan resit. RM40 BSH kat sini. Okay, alright. So lepas kita dah bayar, ada sesuatu yang special untuk korang. Jom cik tangga tunjuk. So lepas servis kat sini, korang boleh jawab lah soal jawab dekat sini lah. Okay, lepas korang beri maklum balas kat pelanggan, korang lihat apa korang akan dapat. Jeng-jeng-jeng. Limited edition face mask Honda. Okay, dapat sekali dia punya sarung Honda. Alright, memang terbaik lah. Terima kasih Honda. Okay, terima kasih, terbaik. Okay, terima kasih. So jom kita balik. So kepada siapa yang nak cari motor, kat sini ada motor nampak Honda baru. Korang boleh datang kat sini, dapat harga diskaun. Cerita dengan bos sini, korang boleh dapat harga. So yang mana yang masih sama-sama lagi produk Honda, kat sini dia ada letak Honda original part. Okay, tapi kita tengok lane kita lah. Okay, Honda RS150. Okay, motor kita pun dah siap. Jom kita balik. Terima kasih Honda. Okay, motor kita dah siap. So dia dah panaskan siap-siap. Lepas tu jom kita balik. Okay, kalau korang suka video yang cik tangga buat ni, korang boleh share video cik tangga ni dekat kawan dan keluarga. Dan jangan lupa korang like, komen dan subscribe. Okay, terima kasih.